Dalam perbahasan laporan Ketua Audit Negara Bilangan 3 2025 Datuk Indra Speaker, terlebih dahulu saya ingin melakamkan ucapan perhagaan kepada pihak kerajaan Terutamanya Kementerian Keuangan kerana berjaya menambah baik prestasi keuangan Kerajaan Persekutuan pada tahun lalu Seperti yang telah dilaporkan melalui lakan pada kali ini iaitu pertama Kedudukan defisit kerajaan persekutuan telah menunjukkan penurunan kepada RM79.166 bilion pada tahun 2024 berbanding RM91.390 bilion pada tahun 2023. Kedua, nisbah defisit kepada KDNK juga telah merekodkan penurunan kepada 4.1% pada tahun 2024 berbanding 5% pada tahun 2023. Ketiga, Terimaan kerajaan persekutuan juga telah mencatatkan peningkatan kepada 326.355 bilion pada tahun 2024 berbanding 315.9166 bilion pada tahun 2023. Keempat, perbelanjaan kerajaan persekutuan pada tahun 2024 juga telah menunjukkan penurunan kepada RM405.521 bilion berbanding RM407.356 bilion pada tahun 2023. Syabas dan tahniah diucapkan kepada semua pihak yang telah terlibat sama ada secara langsung tidak langsung dalam menyumbang idea dan kepakaran sehingga membolehkan angka-angka ini berjaya direkodkan. <tuh> Namun begitu, di sebalik angka yang kelihatan positif ini, masih banyak lagi usaha yang perlu dilakukan oleh kerajaan untuk menutup kelemahan dalam pengurusan dan accountability kewangan yang terus berulang setiap tahun. <tuh> Dasar eh Indra di speaker mengenai prestasi pelaksanaan projek pembangunan di bawah rancangan Malaysia ke-12 RMK 12 iaitu bagi tempoh 2021 hingga 2025. Sehingga 31 Disember 2024 telah dilaporkan terdapat sebanyak 157 projek lewat jadual atau projek sakit yang melibatkan 18 kementerian yang yang yang, yang, yang mana KPM KPM telah merekodkan bilangan projek sakit tertinggi yang berjumlah sebanyak 46 projek diikuti oleh KKDW sebanyak 34 projek, Petra sebanyak 12 projek, KPT sebanyak 11 projek dan sebagainya. Lebih menyedihkan, terdapat 4 projek sakit dengan peratus kelewatan fizikal melebihi 20% yang telah mendapat 2 hingga 10 pelakuan kelambatan dan lanjutan masa IOT dalam tempoh IOT sehingga 785 hari. Adakah kegagalan ini berpunca daripada kelewatan perolehan ataupun pelancangan yang tidak realistik ataupun kelemahan penyeliaan di lapangan? Perkara ini secara tidak langsung telah menimbulkan persoalan tentang keberkesanan penyelarasan antara Kementerian Pelaksana, Agensi Teknikal dan Kementerian Ekonomi. Saya berpendapat pihak kerajaan perlu mencari jalan untuk menoktahkan masalah kelewatan projek-projek kerajaan terutama yang berpunca daripada kelemahan pihak kontraktor ataupun pihak pemaju. Sekiranya tiada tindakan tuntas atau drastik diambil berhubung masalah ini, sudah semis, tentunya kelemahan ini bakal merencatkan perjalanan pembangunan yang telah dirancang oleh kerajaan demi kepentingan rakyat dan negara. Tindakan yang tegas juga perlu diambil terhadap kontraktor-kontraktor atau pemaju-pemaju yang gagal menjalankan tanggungjawab dan amanah yang telah dianugerahkan kepada mereka. Saya mencadangkan agar syarikat-syarikat kontraktor atau syarikat pemaju yang terlibat disinarai hitamkan oleh kerajaan dan dilucutkan lesen perniagaan mereka. Saya juga mencadangkan agar satu jatang kuasa khas ditubuhkan oleh kerajaan untuk memantau segala perkembangan projek sakit di bawah perancangan Rancangan Malaysia yang ke-12 Besar harapan saya agar perjalanan RMK ke-13 di tempoh 2026 hingga 2030 Yang telah dibentangkan pada 31 Julai 2025 yang lalu Tidak dicemari dengan masalah masalah projek lewat jadual atau projek sakit ini Seterusnya Datuk Indra yang dipertua Lakan pada kali ini turut melaporkan berkenaan kutipan hasil penjualan nombor pendaftaran kenderaan oleh Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Kementerian Pengangkutan. Mengenai nombor pendaftaran tidak aktif yang belum ditawarkan kepada umum, berdasarkan data semakan audit yang dikemukakan oleh bahagian teknologi digital JPJ, terdapat sebanyak 375792 nombor pendaftaran yang tidak aktif masih tidak terjual setakat tahun 2024 dan saya yakin angka ini akan terus meningkat daripada masa ke semasa. Masalah ini diperhati telah mengakibatkan kerugian yang besar kepada pihak kerajaan iaitu sekurang-kurangnya 112.73 juta sekiranya nombor pendaftaran tersebut dijual pada harga minimum minimum iaitu RM300. Ini menunjukkan terdapat ketirisan kawalan dalaman dalam sistem MySikap dan kelemahan pemantauan di peringkat JPJ. Jika dirujuk kepada jadual 6, nombor pendaftaran tidak aktif belum dijual setakat 2024 di dalam belakang 3-2025 muka surat 96, wilayah persetuan Kuala Lumpur telah merekodkan jumlah tertinggi iaitu sebanyak 98,910 diikuti Johor sebanyak 49,851, Putrajaya sebanyak 45,467 dan sebagainya. Pada kesempatan ini, saya ingin mendapatkan penjelasan mengapakah perkara ini boleh terjadi dan terus dibiarkan berlaku oleh JPJ pada satu tempoh yang panjang. Saya merasa agar sistem secara dalam talian dikenali sebagai E baki nombor pendaftaran kenderaan dapat disegerakan oleh kerajaan. Selain itu, umum mengetahui terdapat banyak keluhan daripada rakyat mengenai kewujudan ulat nombor. Individu atas sedikit yang cuba mengaut keuntungan ...atas angin melalui penjualan semula... ...nombor pendaftaran kenderaan di pelbagai medium... ...di pelbagai platform media sosial. Adakah perkara ini dibenarkan dari sudut penerbangan? Dan apakah usaha kerajaan... ...untuk mencegah fenomena ulat nombor... ...ini bagi memberi keadilan kepada orang ramai... ...untuk mendapatkan nombor pendaftaran kenderaan... ...kegemaran mereka menuruti sistem EBIT. Sekiranya masalah ini tidak dapat dibendung oleh kerajaan... ...saya fikir matlamat sistem JPJ EBIT yang bertujuan untuk memudahkan urusan pembinaan pembinaan nombor pendaftaran kenderaan terus jauh menyimpang. Datuk Indra Speaker, lakan ini bukanlah sekadar laporan kewangan. Laporan ini merupakan cerminan tanggungjawab kebertanggungjawaban ke, ke kerajaan terhadap rakyat dan takbir urus kerajaan. Accountability bukanlah sekadar slogan, tetapi mestilah dibuktikan melalui tindakan. Selagi ketirisan, kelewatan projek dan pengurusan hasil lemah terus berlaku, selagi itulah kepercayaan rakyat terhadap urus takbir kerajaan akan terus terhakis. Sekian sahaja daripada saya setakat ini. Saya berharap agar segala pandangan dan persoalan yang dibangkitkan sebentar tadi mendapat perhatian pihak kerajaan. Terima kasih Datuk, Datuk yang dipertua. Terima kasih.